Jumlah potensi nilai perdagangan, pelaburan dan bisnes LITS Malaysia telah mencapai RM70 bilion secara keseluruhan bagi 26 program mingguan di Expo 2020 Dubai, Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata penggunaan pengimbas kod QR MySejahtera mungkin akan ditamatkan dalam tempoh sebulan lagi selepas kerajaan melihat data mobiliti pengembaraan dan jangkitan selepas pembukaan sempadan negara Jumaat ini. Semua 64 kaunter di dua kompleks custom, immigration dan quarantine CIQ di Johor Bahru yang juga pintu masuk sempadan Malaysia, Singapura akan dibuka bagi menampung kemasukan kira-kira 400,000 orang bermula Jumaat ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.